di KPM. Sayang, abang dah sampai dah kedai makan ni. Nak bungkus apa? Apa-apa je. Ah ha, okey okey. Ah ha, abang order dulu eh. Okey, Assalamualaikum. Love you. Ah. Ha, mana waiter ni? Oi, menu dah ada. Tom Yam Seafood. Kita nak order apa ni kawan-kawan? Ada empat orang makan, enam orang makan, sepuluh orang makan. Okey, kita ambil sepuluh orang makan lah. Ha, kita boleh kongsi rezeki sama-sama kan? Okey, mana dia? Hai, tak ada pula. Nak makan apa? Ha? Nasi goreng paprit dah habis. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Wazir Ibadi anda sedang menyaksikan sukses SPM. 2021. Apa khabar semua sihat? Alhamdulillah. Baik hari ini kita tahu kan tahun baru salam al hijrah kepada seluruh umat Islam supaya tahun baru ini kita sentiasa menjadi orang yang terbaik, sentiasa improvekan diri kita dan juga selamat di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Amin. Okey, kepada murid-murid yang mengambil subjek, ha ah, mesti dah tahu kan kalau kita, ah, Akmal ada sebutkan tadi nak bungkus makanan, mesti ada kena, -kena dengan makanan. Ah ha, memang betul tekaan murid-murid semua. Subjek hari ini kita nak belajar catering dan juga penyajian. Tapi masalahnya sekarang ini siapakah guru yang akan mengajar kita semua pada petang ini? Ah ha, kalau nak tahu siapakah guru ini, aku nak bagi hint sikitlah. Beliau ini cukup hebat apabila mengajar dan mempunyai pengalaman sebanyak 7 tahun. Nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini. Mana waiter ni? Ha Pak! Baik, itu dia Cikgu Ainor yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran catering dan penyajian. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ha? Eh. Macam familiar lah muka cikgu. <laughs> Okey, ini dia cikgu yang saya masukkan tadi. Mempunyai pengalaman sebanyak tujuh tahun dan juga mengajar di sekolah mana tu cikgu? SMK Perempuan Air Panas di Setapak, Kuala Lumpur. Terbaiklah. Itu dia cikgu Ainur kita. Baik, kita sudah pun bersama dengan guru kita pada petang ini dan juga kita nak tahu siapakah pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini. Cikgu tahu siapa cikgu? Oh, tahu. Tapi mungkin kita boleh kenalkan untuk Akmal lah. Ya, Akmal tak mari. Kita perkenalkan <laughs> pelajar-pelajar uh, kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang semua. Ini dia. Ah, tada. Ha, di sini dan di sini juga ada. Sihatkan semua? Ah, on mic, on mic. Ha. Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, boleh tak perkenalkan diri masing-masing bagi tahu nama anda dan juga cita-cita anda. Kita mulakan yang pakai ha headphone tu, ha yang pakai baju belang-belang tu. Siapa nama dia? Sihat. Okey. Oh, nama dia Sihat? Salamat. Okey. Silakan. Assalamualaikum. Uh, saya Nuliana uh, dari sekolah SMK Perempuan Air Panas Tapak Kuala Lumpur. Mm -hmm. Cita Cita menjadi cikgu. Cikgu. Okey, manis orangnya cikgu. Ha, ini seterusnya. Yengi, betul ke namanya? Ya. Ah. Nama saya Lu Yengi dari SMK Perempuan Air Panas Kuala Lumpur. Cita-cita saya jadi chef. Jadi chef, wah terbaiklah. Nanti satu hari nanti boleh buka kedai makan dengan cikgu. Uh, ha, yang ha. Ni, antara pelajar yang rajin dalam uh, kelas masakan. Terbaiklah uh. Hmm. Yang Yi. Okey, seterusnya Nicole. Uh, nama saya Nicole Yang Sami uh -huh. dari sekolah SMK Brokman Albanas. Cita-cita uh, ha. ialah uh, menjadi chef. Terbaik, jadi chef juga. Ah, uh, Okey, seterusnya Darshi ni. Betulkah? Betul ke? Betul. Okey, silakan. Nama saya okay, dan sini anak perempuan Murugan dari SMK Perempuan Air Panas. Cita-cita mm -hmm. saya menjadi guru. Menjadi guru terbaik dari sini. Okey, seterusnya Amanina. Nama saya Malina Atira. Uh -huh. Saya dari, dari saya dari SMK Pempai Panas, Kuala Lumpur, Setapak. Mm uh -hmm. -huh. Cita-cita saya menjadi chef. Jadi chef juga uh. terbaik. Itu dia Malina kita. Dan terakhir sekali, siapa nama pelajar tu? Uh, Nama saya Alia Nadira binti Muhammad Dia dari sekolah SMK Perempuan Panas Tapak Kuala Lumpur. Cita-cita saya jadi guru. Jadi guru. Itu dia Alia nama dia cikgu. Hmm, Okey, baik cikgu Ainur, kalau saya perasanlah tadi kan rata-rata murid-murid yang mengambil subjek ini semuanya ingin menjadi seorang chef cikgu. Ha, hmm. dan saya pasti nak tahu jugalah kan apa menariknya mengenai subjek catering dan penyajian ni cikgu secara ringkas. Okey, yang menariknya ialah uh, murid-murid diberi uh, peluang uh -huh. untuk meneroka ataupun ada masanya mereka diberi kebebasan untuk mereka cipta resipi sendiri. Uh -huh. uh, okay, jadi, itu yang uh, saya rasa yang menarik lah, dan juga pengetahuan dari segi masakan dan sebagainya. Itu dia yang menariknya mengenai mata pelajaran, catering dan penyajian. Tapi sebelum itu apa-apa pun ingat, ha, kita belum menang lagi. Jadi, kawan-kawan sila patuhi segala SOP sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Dan juga Cikgu Ainul, saya nak minta Cikgu untuk kita datang ke sini untuk kita lakukan sanitasi. Boleh Cikgu? Boleh. Silakan. Okey. Ha. Ada gel pembasmi kuman di atas meja ini. Kita boleh gunakan sama-sama cikgu. InsyaAllah kita doakan Malaysia akan bebas daripada wabak COVID-19 satu hari nanti. Amin. Okey, baik. Kita pun dah tahu gurunya siapa, pelajar-pelajar yang siapa dan juga subjek yang kita nak belajar untuk petang ini. Tapi apa-apa pun kita berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan mulakan kita punya pembelajaran dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Baik alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik di sini Akmal ada sedikit info yang Akmal nak kongsikan kepada murid-murid di luar sana yang mana hari ini kes harian COVID-19 berjumlah 19,000 Sembilan ratus sembilan puluh satu. di sini ada peningkatan. Jadi kepada murid-murid sentiasa mematuhi segala SOP. Okey, baik. Dan sebelum kita nak mulakan kita punya sesi pembelajaran pada petang ini, saya nak bertanya kepada murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Aipanah Sekolah Lumpur pandangan mereka mengenai subjek bagi saya maksud saya mengenai mata pelajaran ha catering dan juga penyajian ini. Ini ha Alia. Alia, assalamualaikum. Uh, Wake salam. Uh, uh, kenapa takut takut tu? <laughs> saya tak bukan orang di. <laughs> ini apa? Ahmad nak tanya pandangan awak mengenai mata pelajaran catering dan penyajian? Silakan bagi saya topik ni memberi saya lebih banyak info bila nak merancang menu masa kelas amali atau kat rumah. Ah itu dia saja. Okey, secara ringkas cikgu eh. Baik. Ya seterusnya daripada adik kita Yengi apa pandangan awak mengenai mata pelajaran ini Yengi? Uh, saya pilih subjek catering dan macam kerana saya suka masak. Uh -huh. hmm, boleh mengenalkan jenis menu ke kedai makan. Terbaik, Yengi. Okey, seterusnya adik Darshini. Kenapa awak memilih mata pelajaran ini? Uh, boleh mengenal pasti sajian yang bersesuaian uh -huh. untuk setiap jenis sajian yang dapat saya, saya sediakan di rumah. Ah, itu dia. Terima kasih murid-murid kita yang telah memberikan pandangan mereka mengenai mata pelajaran ini. Cikgu Ainur, ya. mungkin saya boleh bertanyakan satu soalan kepada Cikgu Ainur sebelum kita mulakan kita punya pembelajaran ini kan. Mata pelajaran ini memang hanya boleh diambil untuk pelajar-pelajar yang perempuan saja ke atau pelajar-pelajar lelaki pun boleh turut serta juga oh mengambil mata tak. pelajaran ini? Oh, tak. Kebetulan je kerana sekolah saya itu mm -hmm. semuanya pelajar perempuan. Betul. Jadi kalau di sekolah campuran tu mm -hmm. pelajar lelaki pun boleh ambil juga. Kerana kerana kadang kadang Haa. pelajar lelaki ni dia lebih kreatif daripada pelajar perempuan. Okey. Baik. Ah ha, jadi memang boleh ambil lah kan bagi pelajar-pelajar uh, lelaki untuk mengambil mata pelajaran ini. Okey. Baik jadi tanpa membuang masa lagi ayo kita mulakan kita punya kelas kita bagi mata pelajaran catering dan penyajian bersama dengan cikgu Ainur kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Baik, hari ini kita tengok, okay, tadi uh, Akmal dah sebut uh, tentang menu, dia dah panggil tadi uh, apa pelajar-pelajar kita. Okey, jadi pada hari ini untuk uh -huh. uh, subjek catering dan penyajian untuk SPM 2021. Okey, kod kertas adalah 7202 palang 1. Kenapa uh -huh. dia dipanggil palang 1? Kerana ini adalah kertas 1. Kertas teori. Kertas 2, kita ada kertas 2. Kertas 2 adalah kerja khusus amali lah. Okey. Okey, baik. Okey, so kita tengok seterusnya. Okey, apa yang kita akan dapat uh, untuk hasil pembelajaran pada uh, topik pada hari ini? Mm -hmm. Okey, jadi kita harapkan uh, di akhir siaran ini murid dia dapat menyatakan definisi menu. Okey, bila kita tanya apa itu menu, dia tahu nak jawab apa itu menu. <laughs> Okey. Okay. Yang kedua menjelaskan jenis menu. Uh, yang ini kita kadang-kadang kita tahu itu menu, tapi kita tak tahu jenis-jenis dia. Okey, yang ketiga menerangkan kepentingan perancangan menu. Mm -hmm. Yang keempat mengenal pasti fungsi menu dalam perkhidmatan makanan. Okay. Yang kelima menghuraikan faktor yang mempengaruhi perancangan menu dan yang keenam kita boleh tengok menu berdasarkan jenis mm -hmm. sajian. Boleh saya teruskan Ahmad? Boleh, ada cikgu, silakan. Okey, oh, takdelah. Ya? Baik. Okey, jadi definisi menu Okey jadi tadi Akmal dah tengok uh, kepada apa tu buku menu tadi? Yep. Uh, yang dipegang tu. Okey. Jadi kalau tengok kepada buku menu tu apa yang boleh dikatakan bila saya tanya apa itu menu, apa yang Akmal boleh sebut? Uh, apa jenis makanan yang ada dalam menu supaya customer customer oh pelanggan. pelanggan dia nak uh, order apa lah cikgu? Oh. dekat sini kau saja dapat lihat ada yang set untuk pak orang makan, enam uh. orang makan dan juga 10 orang makan dan juga kita ada menu-menu untuk yang alakat cikgu. Ah. Uh. Uh. Okey, baik. Kita tanya dengan pelajar kita, betul tak jawapan abang Akmal? Uh, uh. Siapa yang boleh mengesahkan jawapan tu betul atau tidak? Yeah. Ada siapa boleh angkat tangan? murid-murid ha ha yanggi yanggi ha mana yanggi yanggi oh. eh ini ke yanggi ini dah sini <laughs> <ciri>, kan <laughs> lain pula ya yeah, cikgu ha. okey yeah. ha jadi abang akmal cakap tadi menu dia ada apa tadi akmal dia ada set-set makanan untuk orang makan enam orang makan dan juga ada makanan-makanan yang ala kad ah ha. betul ha. jawapan tu yanggi cakap betul <laughs> Alah cakap lambat betul. Ya, yang ini. Ah, <laughs> baik, cakap betul. <laughs> okay. Siap kau buka sekolah nanti. Okey, baik. Jadi, itu adalah jawapan secara rawak oleh Akmalah. Jadi, ya. kita tengok apa itu definisi menu sebenarnya. Dia adalah senarai makanan yang ditawarkan... ...oleh sebuah premis perkhidmatan makanan... ...mengikut jenis dan gaya sajian berserta senarai harga. Ah, okay. Jadi, secara ringkasnya, dia adalah senarai makan... Mm -hmm. ...dan mengikut jenis sajian... Mm -hmm. ...dan juga dia mesti ada senarai harga. Baik. Ha, maksudnya, kalau dia ada senarai makan tapi tak ada harga. Kita mm -hmm. tak jadi menu lah dekat situ. Betul. Dia cuma ada senarai makan saja kita panggil. Mm -hmm. ha, tapi kalau dia ada senarai harga je, tak ada pula senarai makanan dekat situ, mm -hmm. tak jadi juga menu. Betul dia cuma juga. ada harga saja. Mm. Okey. Baik. So ini ialah definisi menu. Okey, kita tengok pula kepada jenis menu. Mm -hmm. Ha, okey. Sebelum kita pergi kepada jenis menu ni, Okey, kalau Akmal tengok kat situ kata ada empat orang makan, yeah. lepas tu dia ada apa lagi tadi? Enam orang makan, sepuluh oh, orang, makan, orang dan makan. Dan ha, juga okay. yang alakat menu cikgu. Ah, ha, so alakat tu adalah salah satu jenisnya. Mm -hmm. Ah, ha, lagi satu jenis tahu tak? Ah, ha, kalau ada alakat, mungkin apa lagi cikgu lagi satu? Okey, girls, siapa boleh tolong Abah Akmal? Siapa hmm. apa lagi satu? Ha, mungkin dari sini, dari sini angkat ha, tangan. Dari sini. Silakan dari sini. Selain daripada alakat, kita ah. ada juga Menu table dot. Okey, menu table dot Abang Akmal oh. dia kata. Ha, okey. Baik, jadi kita tengok apa beza alakat dan juga table dot. Okey, mm -hmm. alakat dia menawarkan pelbagai jenis hidangan dengan harga berasingan. Okey, sahabat Akmal boleh tengok dekat situ kan? Ya. Yeah. Okey. Dekat pada buku buku apa tu buku menu tadi tu, Ah, uh -huh. ha, yang alakat tu, maksudnya dia ada senarai makanan dengan harga yang berasingan. Mm -hmm. Okey, kalau table dot pula, dia merupakan satu set hidangan lengkap bermula dengan pembuka selera, ah. sup, hidangan utama, pencuci mulut dan kopi dengan harga yang ditetapkan bagi satu orang. Mm -hmm. ha, itu adalah set menu. Kita panggil set menu juga sebenarnya okay. untuk table ni. ini. Okay. Kemudian alakat, pelanggan boleh pilih hidangan daripada menu mengikut cita rasa sendiri. Mm -hmm. okay, maksudnya kalau kita nak makan nasi, kita pilih saja lah. nak nasi goreng, mm -hmm. nak nasi goreng paprik, nasi goreng pataya dan sebagainya. Okey, tapi kalau table dot pula dia ada tiga atau empat hidangan dalam set yang dah memang disediakan. Mm -hmm. Okey, jadi kita tak ada pilihan lah dekat sini. Ya. Yep. Ha. baik hidangan untuk ala kait pula hidangan disediakan oleh pihak dapur berdasarkan pesanan yang diterima. Mm -hmm. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris ni kita panggil made to order lah. Okay. Bila kita pesan baru dapur akan masak. Mm -hmm. Okey. Kalau table dot, mizon plus yang rapi bagi memastikan hidangan disediakan dalam waktu yang singkat. Maksudnya mizon plus ini disediakan di awal. Okey, persediaan tu dilakukan awal. Jadi uh, bila dia dapat je untuk uh, tempahan tempah tu terus buatlah. Okey, alakat pula menu ditukar sebulan sekali bergantung kepada organisasi. So ada kedai yang dia akan tukar sebulan sekali. Mm -hmm. Okey, ada kedai yang dia akan berterusan sahaja. Okey. Baik menu kalau untuk table dot menu mungkin bertukar setiap hari, minggu atau bulan bergantung kepada organisasi. Uh -huh. Ini biasanya dia mengikut tema. Okey, biasanya kalau dekat hotel, okey, dia akan kalau kata untuk keraiyan, Musim Christmas, perayaan. perayaan dan sebagainya. Uh -huh. Baik. <coughs> okey, ini adalah contoh. Ah, okey. Akmal boleh beza tak? Yang mana satu alakat kad dan yang mana satu table dot? Akmal boleh beza tak? Yang mana cikgu? Yang ini eh? Ya. Yeah. Kalau saya dapat lihat cikgu ada dua jenis perbezaannya uh -huh. yang dekat kaki kopi kafe tu uh, menyenaraikan minuman-minuman uh, yang ala kad lah okay. uh, made to order macam seperti cikgu ada katakan tadi mm. yang di sebelah the dining room tu dia ala-ala fine dining cikgu. Ah uh, uh, betul dia ke, cikgu. adalah menu apa? Ya. Yeah. Jadi dia adalah menu table dot. Ah oh, okey siapa yeah. boleh mengesahkan? Nicole. Betul ke jawapan abang Akmal Nicole? Hmm. Cakap betul. Ya betul. Oh, iya betul. betul. Okey, baik. So ini adalah uh, contoh mm -hmm. kaki kopi kafe adalah contoh menu ala uh, alakat dan ini Aha. adalah contoh menu table dude. Ya. Yeah. Cikgu, ba izinkan saya untuk bertanya kepada cikgu. Sebenarnya yeah. kan, apa kepentingan untuk kita merancang di dalam menu tu, cikgu? Uh, itulah dia. Jadi sekarang ni baru kita nak tengok kepada kepentingan perancangan menu ni. Mm -hmm. Kenapa sangat penting untuk kita merancang menu? Okey. Baik. Okey, kepentingan perancangan menu di sini ada dua. Yang uh -huh. pertama, menyediakan sajian yang seimbang dari aspek rasa, warna, uh -huh. nutrien, tekstur, bahan makanan dan kaedah memasak. Okay. Maksudnya dekat sini tak adalah makanan kita kalau dari aspek rasa, yang pedas tu semuanya pedas. Hmm. Kalau masam semuanya masam. Okey, kalau dari segi warna pula tak adalah uh -huh. semuanya warna hijau. <laughs> Okey, jadi dalam hidangan kita tu ada yang warnanya merah, ada yang warna kuning dan sebagainya. Okay. Tekstur pula Okey, tak adalah semuanya keras atau semuanya lembut, mm -hmm. semuanya berderai. Begitu juga dengan kaedah memasak. Yeah. Okey, kita ada beberapa kaedah memasak dan salah satu contoh kaedah memasak, girl, siapa boleh bagi bagitahu? Murid-murid mm -hmm. boleh angkat tangan. Okey, salah, satu kaedah, uh -huh. Liana. Liana. salah huh? satu kaedah memasak. Liana. Liana. Ya, cikgu. Salah satu kaedah memasak, Liana. Ha salah satu kaedah memasak apa dia? Ha. Uh. Benda <laughs> yang <laughs> awak makan setiap hari tu. <laughs> kalau ayam, kalau kalau uh, a makanan segera, ayam uh -uh. itu apa kaedah masak dia? Go uh. Mago glowing. Hmm. Dia lama sangat tak pergi sekolah ni. Bukan dia oh. lama tak makan tu cikgu. Fast food. <laughs> Okey. Yang kedua pula adalah menyediakan hidangan mengikut kemampuan, kegemaran hmm. dan keperluan individu. So macam kita tahu keperluan individu berbeza antara dewasa dan kanak-kanak. Baik. Okey. Baik. Kemudian kita tengok pula fungsi menu. Apa fungsi menu tu? Hmm -hmm. Okey kita ada tiga bahagian di sini fungsi menu ni untuk pengusaha premis perkhidmatan makanan, kemudian untuk pekerja dapur dan juga untuk pramu saji. Okey, untuk pengusaha premis makanan dia sebagai media komunikasi. Maksudnya per, uh, pengusaha itu tak perlulah pergi kepada setiap meja, setiap pelanggan bagi tahu okey uh, restoran kami ada sajian 1 sampai 100. Okey, jadi di situlah fungsinya menu tu. Okey, kemudian sebagai media promosi, Okey sama juga macam kita ada promosi kadang-kadang kita ada menu baru contohnya ataupun potongan harga okey mm -hmm. jadi kita tak perlulah nak bagi tahu dekat setiap pelanggan tu yang hari ini yeah. kita ada promosi istimewa dan sebagainya. Okey untuk pekerja dapur pula menentukan bahan makanan yang diperlukan. Okey jadi sebagai untuk pekerja dapur ni daripada aspek tukang masaklah. Jadi dia taulah apa yang dia nak beli dan sebagainya menentukan peralatan yang yang ditentukan okey sebenarnya yang diperlukan mm -hmm. okey jadi nak masak tumyam guna peralatan apa nak masak uh, chicken chop guna apa okey kepakaran pekerja yang diperlukan okey jadi boleh je sebenarnya kalau kita nak ambil orang yang orang kata uh, profesional uh, uh, yang tak profesional okay. tapi dia akan mengambil masalah untuk kita uh... mengajar dia masak jadi inilah dia wei untuk pramusaji ah ha, ni perkataan pramusaji yang Akmal tanya tadi kan wear. -er. Ya, wear. -er. Haah. Uh -uh. Okey. Menentukan jenis peranggu meja yang diperlukan. Jadi peranggu meja untuk alakat dan table dot dia berlainan. Oh, ya. Okey. Okey, menentukan jumlah dan jenis peralatan menghidang, menentukan jumlah pramusaji yang diperlukan. Okey. Okey. Ada soalan? Girls ada soalan? Tak ada. Abang Akmal pun tak ada soalan. Faham cikgu? Faham. Ya. Bagus. Okey. Jadi kita tengok pula bila kita nak merancang menu, apa pula faktor yang mempengaruhi perancangan menu ni? Mm -hmm. Okey. Jadi antaranya yang pertama adalah jenis hidangan. Kita tengok dekat sini. Okey, kita nak mempelbagaikan jenis hidangan kita. Mm -hmm. Yang kedua, keperluan, macam saya kata tadi, untuk uh, dewasa dan kanak-kanak keperluannya berlainan. Kegemaran Setiap orang tak sama kegemarannya. Mungkin uh -huh. saya suka pedas, Akmal suka manis. Uh -huh. ha, okay, keseimbangan sajian dari segi aspek nutrien, rasa dan warna tadi. Okay, dan juga sumber. Okay, sumber ni daripada sumber kewangan. Contohnya kalau premis memetam makanan itu dia mesti ada peruntukan modal. Uh -huh. Okay, kemudian daripada aspek uh, bahan makanan. Okay, jadi bahan makanan yang kita nak buat tu mestilah boleh di Uh, senang didapati, okay, mudah di uh, supply, uh -huh. okay. Kemudian kemudahan fizikal uh, di sini contohnya adalah peralatan uh, memasak, uh -huh. okay, alat penjimatan masa uh, diberi keutamaanlah untuk uh -huh. menggunakan untuk digunakan dalam ni. Contohnya uh, ketuhar gelombang mikro, pengisar makanan, okay. Uh, dan juga dekat sini kita dalam sumber ni juga kita mengambil kira masa, masa penyediaan. Ah. Okey, jika masa penyediaan penyediaan itu lebih singkat lebih bagus. Hmm. Jika dia tidak mengambil masa yang lamalah. Baik. Hmm. Okey, cikgu semalam saya ada buat ulang kaji mengenai mata pelajaran ini cikgu. Hmm. Dan saya kurang faham mengenai jenis sajian tu cikgu. Mungkin cikgu boleh terangkan? Jenis sajian. Hmm. Okey. Bye. Kita nak tengok sekarang ke jenis sajian tu? Ah, ha, kepada cikgu. <laughs> okey, baik. So, jenis, maka jenis sajian ini, okey, ha, ha. kita ada baik. Ah, ha, kita tanya dulu dekat adik-adik ini. Kita ha. ada berapa jenis sajian sebenarnya? Okey. Siapa yang boleh tolong cikgu untuk jawab berapa jenis sajian kita ada? Siapa tu? Nurul Liana. Okey, silakan Liana. Okey, kita ada dua jenis sajian, iaitu sajian timur dengan sajian barat. Tu je. Kita ah, ada sajian. ada sajian timur dan sajian barat. barat. Okey, baik. Kita akan uh, semak. Uh -huh. Okey, semak jawapan Liana betul ataupun tidak selepas ini. Iya, yep. selepas ini cikgu. Kita lagi oh, nak pergi mana? Selepas inilah. Ha? Huh? Kita order, okay, okay, kita order makan lah. <laughs> lapar. Kita order makan. Cikgu lapar kawan-kawan. Ha, jadi sebelum kita nak berhenti rehat, aku nak imbas sedikit yang mana tadi kita dah sentuh pun antaranya kepentingan perancangan menu, definisi menu dan juga jenis menu. Ada alakat dan juga table dough. Dan selepas ini kita nak sentuh pula mengenai jenis ya, jenis saja. Jadi kepada murid-murid, jangan ke mana-mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Cikgu nak order makan apa? Cikgu? Didik TV KPM Didik TV KPM Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akhman Nazir dan juga Cikgu Ainur kita. Baik tadi sebelum kita berhenti rehat, Cikgu ada bertanyakan soalan kepada murid-murid. Apa itu jenis sajian? Dan Amanina, maksud saya Liana ada memberitahu ada dua jenis sajian iaitu sajian timur dan juga sajian barat. Betul ke cikgu yang diberikan jawapan oleh Liana itu? Ha, hmm. Okey, sebenarnya jawapan yang Liana bagi itu kurang tepat. Sebenarnya okay. adalah? Sebenarnya kita ada lapan jenis sajian. Uh -huh. Yang Liana sebut itu adalah jenis menu. Okey. Okay, kita ada menu sajian barat dan menu sajian timur. Okey. Okey, baik. Kita tengok apa jenis sajian yang ada di sini. Uh -huh. Baik, yang pertama kita ada sarapan pagi. Okey. Ah. Dekat sini saya ada bagi uh, jam kan? Okey. Okay. Ha, baik, di sini jam ini menunjukkan bila sarapan pagi ini sepatutnya diambil. Hmm. Okay. Ha, ini dia, sajian timur dan sajian barat yang dimaksudkan oleh Liana tadi. Okay. Ha, okay. So, kalau kita tengok dekat sini sarapan pagi ini, okay, kalau kita tengok dekat sini dia ada nasi lemak, kalau untuk sajian timur, sambal kerang, telur hmm. rebus, hirisan timun dan air teh dan kopi. Hmm. Okay. Sarapan pagi ini sepatutnya dia adalah satu menu yang penuh dengan karbohidrat dan dia perlu berat. Hmm. Ha, kerana dia untuk mengisi perut kita yang lama kosong sebab kita tidur waktu itu kan. Hmm okay, jadi dia mestilah yang boleh memberi tenaga kepada kita untuk melakukan aktiviti pada awal hari. Okey. Okay. Baik, sama juga dengan menu sajian barat kalau kita dekat, tengok dekat sini ada roti bakar, telur rebus, kacang panggang, sosej, air teh dan kopi. kopi. Ya. Yep. Baik. Jadi selepas sarapan pagi sepatutnya kita ada minum pagi. Oh. Ah, okey. Jadi apa beza menu sarapan pagi dengan menu dengan uh, minum pagi ni? Iyalah, cikgu. Ha, apa bezanya cikgu? Oh, tanya cikgu balik. Baik, cikgu terangkan. Okey, jadi minum pagi ini uh, menunya lebih ringan. Okey, menunya lebih ringan. Aha. Kalau kita tengok, okey, kita ada kuih koci, kuih cara belau dan air kopi ini untuk sajian timur. Okey okay, kalau sajam barat ha, dia cuma ada puff sardin, brownies dan air kopi. Hmm. Dan dia diambil ha, pada pukul lebih kurang pukul 10 pagi lah Akmal. Ha, ini sebelum ha. kita mengambil ha, makan tengah hari cikgu kan. Ah ha, sekadar untuk melapik perut. Hmm. Okey dan pemilihan menu ini okey kita boleh ambil pemilihan menu ini berdasarkan kaedah memasak. Okey so maksudnya kalau kita dah ada satu a uh, kuih yang goreng mungkin satu lagi kuih tu mestilah kaedah merebus. Mm -hmm. Okey, kemudian dari aspek uh, rasa. Okey. Okay, macam ni a uh, puff sardin dan brownies. Mm -hmm. Okey, satu pedas, satu lagi manis. Mm -hmm. Okey, tak adalah semuanya pedas, tak ada semuanya Mani. manis. Okey. Baik. Yang Y, selepas minum pagi kita ada apa Yang Y? Ha. Uh, minum pagi Atau Selepas Dah, dah selepas habis minum Minum tengah pagi. hari Minum tengah hari minum Tak payah makan hari. Bagus punya Yang Yi Awak tak mau makan ke Nak <laughs> minum saja ke Makan tengah hari Makan tengah hari Makan Sebut makan Makan hari. Makan, makan tengah hari cantik hmm. yeah. okey makan tengah hari lu yang yi Aha. baik jadi kalau makan tengah hari pula saya letak jam dekat sini okey pengambilan pengambilannya lebih kurang dalam pukul 12 yeah. 12 tengah hari okey dan makan tengah hari dia mestilah satu hidangan lengkap mm -hmm. uh, maksudnya lengkaplah dekat sini ada sayurnya ada pelbagai protein mm -hmm. okey pelbagai uh, nutrien di sini yeah. okey Ha kalau kita tengok kalau sajian timur kita biasalah dengan nasi. Mm -hmm. Ha siap ada ikan kelibaka air asam. Uh. Okey sedap. Labu masak lemak okey agak-agak sebagai pencuci mulut. Okey ini menu sajian barat. Mm -hmm. Okey macam biasalah dia ada bermula daripada pembuka selera salad. kemudian ha, salad dia dekat situ kemudian mm -hmm. dia ada hidangan utama dia ada dessert pencuci mm. mulut. Okey. Ha uh, ah, dah dah pergi sana dah. Makan tengah hari. Ha. ha. So lepas makan tengah hari? Ha. Ini baru betul cikgu, minum petang. Ha, kita minum petang. Ya. Okey, jadi minum petang ni apa bezanya dengan minum pagi? Ha, cikgu nak saya jawab atau mungkin murid-murid kita yang hebat ini cikgu? Ah, ha. Siapa boleh jawab? Nicole, Nicole. Apa Nicole. beza minum pagi dan juga minum petang? Ya. Nicole. Uh, minum pagi dia uh, lebih ringan makanan dia. Ah, okay. kalau minum petang? Minum petang? Ha? Ah, uh, minum petang dia minuman saja minuman saja. Okey, nah, mungkin mungkin dia ringan jugaklah cikgu uh, maksudnya. maafkan, maafkanlah dia. Cikgu yeah. maafkan dia. Okey, jadi minum petang sebenarnya uh. dia tak jauh beza pun dengan minum pagi. Yeah. Okey, kerana fungsi kedua-duanya hanya adalah untuk mengalas perut. Mm -hmm. Kalau minum pagi tadi, fungsi dia adalah untuk mengalas perut sementara menunggu waktu makan tengah, tengah hari. hari minum petang pula untuk mengalas perut sementara menunggu untuk makan malam. Pandai Akmal. Lepas ni masuk kelas cikgu. Okey. Baik. Jadi kita tengok juga okey pemilihan okay. menu juga adalah berdasarkan kaedah memasak. Okey. nah ha, kaedah memasak kita ada banyak sebenarnya kaedah memasak. Betul. Selain daripada menggoreng, kita ada mengukus. merebus, mengukus, hmm -hmm. okey dan juga dari segi tekstur dan juga warna. Yep. Satu lagi adalah apa Amanina Amanina. Ha. ha. Amanina on kan mic dulu. Okey. Uh. Tadi cikgu cakap dia menggoreng, betul? Ah, ha, itu kaedah memasak. ah. Ha, ha. Jadi dia mesti kita tengok dekat sini, pemilihan menu ini mestilah hmm. berdasarkan satu kaedah memasak. Yang kedua berdasarkan rupa, warna, tekstur dan hmm rasa iya rasa iya yeah, yeah. amarina okay. jangan takut, takut Amanina. abang ada <laughs> selamat hari ini kerana abang ada okey oh, yeah. <laughs> mm -hmm. okey jadi ini adalah waktunya untuk minum petanglah sekitar mm -hmm. dalam pukul 4 macam tu baik okey kemudian kita tengok pula makan malam mm. okey malam makan malam pengambilannya sekitar dalam pukul 8 Okey, kemudian menunya berdasarkan masa yang kita ada untuk penyediaan. Mm -hmm. Okey, ah, tak jauh bezalah pun dengan makan tengah hari. Ya. Yep. Baik. Okey, ini makan lewat malam ataupun kita panggil supper. biasanya dia sangat ringan, biskut, biskut dan sebagainya. Ya. Yeah. Okey, jadi kita beralih kepada soalan. Okey, ini contoh soalan untuk bahagian A. Mm -hmm. Okey, di mana kita ada bahagian A dan bahagian B. Bahagian B, eh bahagian A kita ada 60 markah mm -hmm. Maafkan saya. Okey, bahagian B pula kita ada 40 markah. Ya. Okey. Jadi hari ini kita akan bincangkan tentang soalan bahagian A dululah. Okey. Okey. Baik. Ini adalah soalan jenis fakta. Uh -huh. Okey. Jadi kita tengok dekat sini, menu merupakan senarai makanan yang ditawarkan oleh sesebuah premis perkhidmatan makanan mengikut jenis hidangan beserta senarai harga. Nyatakan dua jenis menu dalam perkhidmatan makanan. Ha. Siapa uh -huh. boleh tolong cikgu? Okey. Mungkin boleh angkat tangan. Okey, datang sini. Dari sini, silakan datang sini. Menu alakan dan menu table dos. Huh. Okey, men kita tengok betul ke tidak alakat dan table dot. Okey. Ye. Yeah. Yeah. Tepuklah sikit untuk kawan awak. Tak boleh boleh, dah boleh jawab SPM. Ah. <laughs> okey, terbaik dari sini. Ah, okay. ha, jadi soalan fakta ni dia mesti dia fakta lah ataupun dalam bahasa ini, kita panggil fact. Dia tak boleh tukar-tukar dah. Betul. Ah, ha, okey dia tak boleh bagi jawapan selain daripada itu. Yep. Ah, ha, dua jenis menu, menu bersenarai ke apa tak boleh eh. Mhm. Mm okey. Kemudian Okey, ini adalah soalan jadi fakta juga tapi okay. dia adalah tulis jawapan item perwakilan. Baik, dia bagi dua penyataan dekat sini, mm -hmm. okey X dan Y. Okey, kita tengok X ada harga tetap masa penyediaan dan sebagainya. Y ada harga berasingan mengikut hidangan. Ah ha, kalau tengok poin nombor satu pun dah tahu dah. Hmm. Jadi siapa boleh tolong cikgu? Alia boleh Alia. Hmm. Tak oh, Alia. Aliana. Aliana, okay, okey Aliana. Silakan Aliana. Uh, yang yeah, X tu table dot okay. and Y ala Anda okay. pasti? Tak apalah, cikgu pastikan. Okey, mungkin <laughs> boleh tahu X tu apa lagi sekali, Liana? X table Okey. Y alakat. Y alakat. Ha, ah, okey. So betul jawapan dia dekat sini. Baik. Okey. Okey, ini adalah soalan untuk urutan ataupun susunan. Mm -hmm. siapa boleh padankan ni? Hmm. Okey, ini adalah untuk menu table dot. Dia bermula dengan uh, appetizer, sup apa pembuka selera, sup, okey, hidangan utama. Yeah. Ah, siapa boleh susun? Okey. Ada sesiapa? Murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan uh, Perempuan uh, Air Panas. saya Cikgu. Ah, uh, ya Alia. Okey Alia, silakan. Um, uh, yang pertama ni sweet salad. Okey. Okey. Yang kedua cream of broccoli. Okey. Yang ketiga lamb medallion sweet garlic cream. Okey. Yang keempat apple pie alamut. Okey. Alright. Ah. So, ke betul cikgu? jawapan dia di sini okey. Yang yeah. pertama adalah niswa salad. Okey, ini adalah sebagai pembuka selera, kemudian cream of broccoli adalah sup, kemudian lamb medallion sweet garlic cream adalah hidangan utama, apple pie alamut adalah pencuci mulut. mulut. Baik. Okey, ini beralih kepada jenis select lah. Uh, okey, jadi di sini pelajar kena berhati-hati. Uh -huh. Okey, kerana arahan dia di sini adalah tandakan betul, right di sini. Okey. Okey, tandakan betul di sini dan juga pangkal. Maksudnya dia hanya nak dua simbol ini sahaja. Jangan okay. tulis B E T U L tu tak boleh lah. Uh -huh. uh, kalau tak dia akan uh, ditolak markah di situ. Uh -huh. Okey. Baik, siapa boleh tolong cikgu untuk soalan yang ini? Ya. Yeah. Saya cikgu. Iya. Silakan. Uh, yang yang pertama menentukan paham makanan yang diperlukan yang betul. Okey. Okey. Yang kedua menentukan jenis peranggu meja yang diperlukan solat. Okey. Okey. Yang ketiga. Yang ketiga menentukan kebakaran pekerja yang diperlukan betul. Ha. ha. Nicole pasti? kena berhati-hati di sini, Nicole. Okey, kerana jawapan satu adalah betul, dua adalah betul, tiga salah dan empat adalah betul. Hmm. Okey, okay. ha. ini. Okey, Cego. Ha. ha. sebelum kita nak pergi ke soalan seterusnya ni, Ya yep, kita nak berhenti rehat dulu tapi sebelum itu mungkin saya nak imbas kembali apa yang kita dah belajar tadi cikgu eh kita dah sentuh mengenai jenis sajian dan juga kita dah melihat contoh-contoh jenis soalan bagi mata pelajaran ini untuk bahagian A eh, walaupun nampak mudah tapi berhati-hati kadang-kadang dia minta betul kita mungkin tuliskan salah. Ha, jadi ya. pastikan sentiasa kena faham apa kehendak soalan. Okey, kita nak berhenti rehat. Selepas ini, kita akan sambung balik dengan mata pelajaran kita, catering dan penyajian dalam sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Itu dia kalau anda dapat lihat tadi kan antara jenis-jenis menu yang ada dan di atas meja saya juga saya nak kongsikan kepada murid-murid di luar sana ini ada dua jenis menu yang mana tadi Cikgu Ainul ada mengatakan satu yang ala kad dan juga satu yang table. Do cikgu ini ha dihasilkan oleh murid kita yang ini Nikol dan juga yang ini Alia. Cukup hebat Dan kalau kita dapat tengok pun rasa macam nak order je sekarang. Ha. Okey, jadi kembali lagi dalam Sukses SPM 2021. Cikgu Ainul, tadi kita berhenti di satu soalan hmm. yang mana kita nak tahu sama ada soalan itu betul ataupun salah. Ya yeah, cikgu? Ya, yeah, betul. Mesti kita, kita boleh teruskan, silakan. Okey, jadi ini adalah soalan fakta tapi betul. dia adalah jenis select. Ya. Yep. Okey, jadi sekarang ni kita beralih kepada soalan seterusnya pula. Ya, Okey, okay. masih lagi soalan fakta, mm -hmm. tapi kersonografi dia adalah tulis betul atau salah. Okey. Ha. Okey. Jadi, sebahagian pernyataan di bawah adalah berkaitan dengan jenis minum pagi. Hmm. Ha, sajian minum pagi. Jadi kita ada berapa jenis sajian tadi? Kita ada lapan. Betul. Okey, jadi tulis betul pada pernyataan tentang jenis sajian yang tepat dan salah yang tidak berkaitan. Okey. Okey, jadi siapa yang boleh tolong cikgu untuk soalan ini? Boleh angkat tangan. Siapa? Saya cikgu. Okey, Lu Yang Yi. Okey, Yang Yi. Yang pertama, sajian ini ambil antara sarapan dan makan tengah hari betul. Hmm yang kedua pilih menu tip pakai pakai berbagai dari segi dari segi, tekstur uh -huh. rasa dan kedai masak atau oh, kedai masak kaedah memasak, kaedah memasak cikgu ha, kaedah memasak yang i bukan kedai okey pilih yang ketiga pilih menu bergantung kepada majlis formal atau tidak formal salah Okey. Okay. Pilihan keempat, menu. Yang keempat, biasanya okay. dihidangkan kuih seru, dan manis hmm. serta menu minuman panas. Betul. Okey. Hmm. Jadi dekat sini jawapan yang Y e ada tiga betul dan satu salah. Okey. Okey, sajian ini diambil antara sarapan dan makan tengah hari yang Y e kata betul. Mm -hmm. Pilihan menu dipebagaikan betul, pilihan menu bergantung kepada majlis formal atau tidak formal. Kenapa tu yang Y e kata salah? Haah. -ha. Hmm. Mm hmm. Kenapa mm, salah? Sebab majlis formal ialah mm. Ha. Mm -hmm. Kerana majlis formal ialah ialah ialah. Uh. Aha. Untuk makan malam. Mm, um, uh, yang Majlis formal ialah makan makanan yang dihidangkan untuk makan malam. Betul ke? Dihidangkan. Ha. Uh. Ya, betul. Bida <laughs> formal ialah tidak. Ah. Okay. Formal? Makanan yang tidak. Formal. Ah, yelah yang e. ah. Baiklah, kita tengoklah jawapan yang ini sama ada betul ataupun salah. Okay, okay. Yang pertama, betul. Ah, uh, okay, jadi murid di sini berhati-hati. Uh -huh. Jangan buat macam cikgu ni Okay, jadi awak kena tulis betul kerana arahannya tulis perkataan betul, betul atau salah. Uh -huh. okay, yang kedua juga betul. Yang ketiga adalah salah. Hmm. Okey, hmm. yang keempat adalah betul. Okey, ini salah, pilihan bergantung pada majlis formal atau tidak formal. Hmm. Ini biasanya adalah untuk sama ada macam makan tengah hari ataupun makan malam ataupun hidangan keraian. Hmm. Kerana minum pagi dia hanya sebagai alas perut sahaja. Okey, jadi yep. dia tak ada formal atau tidak. Hmm. Baik, kita tengok pula soalan terminologi. Okey. Ha. Baik. Kad menu ini menunjukkan menu Girls. Aha. Ada siapa nak jawab? Ya. Siapa? Nina. Ah, Nina boleh. Saya cikgu. Ah. Ha, okay. Menu apa Nina? Menu table dot. Okey, kenapa Nina kata ini adalah menu table dot? Mm -hmm. Sebab dia dah satu set. Ah, kerana dia adalah set menu yang lengkap je Yang dulu, lengkap. Eh. Oh, pandai Akmal bagus. <laughs> Okey. Alright. Baik, ini adalah soalan terakhir. Okey, jenis sidangan salah satu faktor mempengaruhi perancangan menu. Empat faktor yang mempengaruhi perancangan menu. Siapa boleh tolong? Yep. Yang pertama. Untuk soalan terakhir ini. Ha, Liana. Okey, Liana, silakan. Yang pertama keperluan. Ha, okay. dua. Yang kedua, kegemaran. Okey, tiga. Keseimbangan sajian dan air sekali sumber. Okey, hmm. right. kita ada empat di sini. Keperluan, kegemaran, keseimbangan sajian dan sumber. Okay baik. Itu satu, satu soalan kita. Seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya. Ha, soalan macam ni, macam mana kita nak jawab cikgu? Okey, macam ni kalau soalan dia terima kasih, kita jawab sama-sama. <laughs> ha, okey. Ha, ada, okay. itu sahaja jawapan dia. Sangat mudah. Baik. Satu markah. Cikgu, sebelum apa-apa yeah. pun sebelum kita nak berterima kasih cikgu, yeah. mungkin cikgu boleh memberikan rumusan apa yang kita dah belajar untuk hari ini cikgu. Silakan. Okey, jadi di sini kepentingan merancang apa merancang merancang menu ni, okey, adalah sebenarnya untuk kita menghasilkan satu menu yang se ...seimbang sebenarnya uh -huh. seimbang dari dari segi uh, rasa uh -huh. dari segi warna okey tekstur uh -huh. dan juga nutrien kerana itu yang lebih pentinglah kerana Baik. apa yang kita gemar tak semestinya orang lain gemar betul ha uh, okey apa yang kita suka rasanya tu tak semestinya orang lain juga suka uh -huh. okey jadi itulah dia kepentingan untuk merancang menu sebelum uh -huh. kita beralih kepada menu-menu yang lain lain dan cikgu uh -huh. mungkin cikgu boleh kongsikan juga kepada murid-murid di luar sana apa antara kesilapan-kesilapan sering dilakukan oleh murid-murid ini cikgu. sewaktu so, mereka menjawab bagi mata pelajaran ini. Ah ha, yang pertamanya biasanya dia tidak a uh, peka kepada soalan tu. Okey okay? ha, macam tadi kan ada soalan tandakan betul ataupun mm -hmm. tuliskan betul. Biasanya kita dah kata dekat situ tanda tapi mm -hmm. dia tulis sepenuh-penuhnya dalam tu betul. Okey, kadang kita suruh tulis, mm -hmm. dia tandakan dekat situ. Jadi mm -hmm. itu juga adalah satu kesilapan yang kerap kali dilakukan oleh murid-murid kita lah. Ha hmm, jadi uh, kesimpulannya di sini adalah baca soalan tu betul-betul okay. dan fahami kehendak soalan itu betul-betul. Ah hmm. itu tips dia juga cikgu kan secara itu. tak langsung. Ya. Baik, sebelum kita nak berterima kasih kepada cikgu Ainur uh, yang katanya nak makan aiskrim sekejap ya, lagi tu. Betul. Yang mana di akhir pembelajaran hari ini kita dah pun sentuh mengenai definisi menu, kita dah pun sentuh mengenai jenis menu, apa sebenarnya kepentingan uh, perancangan menu dan juga fungsi menu dalam perkhidmatan makanan dan tak lupa juga menu berdasarkan jenis-jenis saja yang mana tadi cikgu Aino ada sebutkan lapan cikgu eh. Yeah. Kita bermula dengan sarapan, ada minum pagi, makan tengah hari, minum petang dan seterusnya. Dan diharapkan apa yang dikongsikan oleh cikgu Aino itu dapat membantu murid-murid di luar sana untuk mendapat keputusan yang cemerlang sewaktu SPM 2021 nanti. Baik cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Sama-sama Akmal sebulan rezeki cikgu sentiasa panjang umur cikgu. Amin. Amin dan juga pelajar-pelajar kita yang cukup hebat ini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas Kuala Lumpur. All the best guys. Stay safe. Okey. Kita jumpa lagi saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye bye.